mengumumkan keberangkatan tiba Tuan Yang Terutama Tun Dato' Sri Panglima Dr. Haji Johar bin Dato' Haji Mahirudin Yang di-Pertuan Negeri Sabah dan Yang Amat Berbahagia Tuan Puan Dato' Sri Panglima Dr. Haji Anulida binti Tan Sri Dato' RM Jasni. Bekas peserta mentor musim keempat, juara The Battles Voice Star of Sabah Arts 2017 dan yang terkini telah merakamkan album single terbaru dengan tajuk Kau Yang Terakhir. Terimalah. Yang ku sayang.